kalau interview mungkin bukan pendekatan kualitatif, mungkin dalam action research, kita nak dapatkan respon daripada pelajar, boleh tak interview by phone call ataupun WhatsApp, sebab alasannya ada ikon-ikon. Okey, jadi tu soalan dia. Jadi untuk interview, in-depth interview, boleh tak kita gunakan WhatsApp, phone call? Kerana alasannya, macam dalam WhatsApp, dia ada ikon yang boleh menggambarkan emosi, yang boleh menggambarkan reaksi kita terhadap sesuatu perkara. Okey, ini juga merupakan soalan daripada Nur Safra. Okey, ada 4 perkara yang Dr. Zam nak jawab. Yang pertamanya ialah tentang apa yang dinamakan sebagai fidelity. Ya, apa yang dinamakan sebagai fidelity. Apa maksud fidelity? Fidelity itu maksudnya faithful. Maksudnya setia. Dalam kita nak collect data, apa yang kita nak gambarkan ialah realiti sedekat mungkin dengan apa yang diberitahu oleh informant. Ya. Jadi kalau dekat kita dapat capture 99%, itu bagus. Kalau kita dapat capture hanya 9%, itu tidak bagus. Jadi persoalannya, adakah WhatsApp dapat capture? Adakah dari segi fidelity tinggi ataupun rendah? Adakah phone call mempunyai fidelity yang tinggi ataupun rendah? Ya, okey. Kita tengok ya. Yang pertama sekali, telefon. Telefon fidelity dia agak rendah. Sebab apa? Sebab bila kita bercakap dengan orang, kita tak dapat memerhatikan bahasa badan dia. Ya. Jadi kita nak interpret agak sukar sebab kita tidak dapat melihat. Cuma apa yang kita boleh interpretkan berdasarkan pada kandungan apa yang dikatakan dan juga intonasi dan juga pemilihan kata dan juga gaya bahasa dan juga laras bahasa yang digunakan. Okey. Macam mana pula dengan WhatsApp? Okey, dalam WhatsApp selalunya kita tidak menggunakan suara, tapi kita menggunakan teks dan ditambah dengan emoticon yang tertentu. Okey, adakah perbualannya lancar? Seperti yang kita tahu, kita menggunakan teks ada beberapa masalah. Ada 2 masalah. Yang pertama sekali, dia agak perlahan. Sebenarnya minda kita berfikir jauh lebih laju daripada apa yang kita dapat tuliskan. Jadi maksudnya kita tidak akan mempunyai interaksi yang lancar. Okey, yang kedua, oleh sebab teks saja digunakan, sukar untuk kita capture dengan jelas secara keseluruhannya. Sebab apa? Sebab kita tidak dapat melihat body language, dan juga intonasi pun kita tidak dapat meneka. Jadi maksudnya dari segi fidelity lebih rendah daripada panggilan telefon. Dan kadang-kadang pula apa yang kita gambarkan, apa yang ditulis tu kita tidak dapat teka. Sebab apa? Bila kita nak tulis dengan cepat, kita menggunakan short form. Bila menggunakan short form, dia akan menjadi banyak interpretasi, dan kemungkinan kita akan silap faham. Okey. Jadi macam mana pula dengan emoticon ataupun ikon? Walaupun ada emoticon, kesemuanya masih tidak menggambarkan perasaan, pemikiran, reaksi yang ada pada orang yang kita interview. Okey, jadi tadi Dr. Zam telah bagi komen tentang telefon. Jadi telefon fidelity dia adalah rendah. Jadi maksudnya tidak dapat capture, tidak sebagaimana bila kita mengadakan
perbincangan secara bersemuka. Jadi fidelity-nya adalah agak rendah. Walau macam mana pun, ya, jika kita memikirkan membuat panggilan telefon itu adalah sesuatu yang terbaik. Sebab apa? Sebab kita mempunyai kekangan dalam kita mengutip data, maka kita boleh teruskan membuat panggilan telefon. Ya. Okey, dan perkara yang kedua ialah kita juga boleh menggunakan panggilan telefon sebagai sokongan kepada interview pertama yang telah kita lakukan. Interview pertama kita buat face to face. Kemudian setelah kita meneliti data-data yang telah ditranskribkan, ada beberapa perkara yang kita masih tidak jelas. So, kita boleh melakukan temu bual melalui telefon untuk mendapatkan maklumat tentang perkara yang menimbulkan keraguan, apa yang kita tak pasti. Okey, kemudian tentang yang ketiga, iaitu WhatsApp. Jadi WhatsApp, jadi fidelity-nya adalah amat rendah. Okey. Jadi untuk saya tidak mencadangkan membuat temu bual menggunakan WhatsApp selagi ada cara-cara lain yang lebih tinggi in term of fidelity. Okey. Okey, ini apa yang dimaksudkan di sini ialah kita melakukan satu kajian menggunakan temu bual, ya. Dan data tu kita nak dapatkan menerusi interview menggunakan telefon ataupun interview menggunakan texting yang menggunakan medium WhatsApp, ya. Ini bukanlah kajian tentang telefon ataupun tentang WhatsApp, ya. Okey, jadi sekiranya kita nak lakukan kajian tentang WhatsApp misalnya, itu adalah possible. Tapi bukannya menerusi temu bual melalui WhatsApp, tapi caranya ialah menerusi analisis kandungan. Sebab apa? Sebab dalam WhatsApp tu dia ada teks, dan teksnya kita boleh analisakan. Jadi cara koleksi data adalah menerusi analisis kandungan, bukannya menerusi temu bual melalui WhatsApp. Okey. Okey, ini sebagai tambahan perkara yang kelima, iaitu kajian tentang WhatsApp sendiri menggunakan kaedah interview bersemuka. Jadi boleh tengok kajian yang dilakukan. Okey, jadi ini adalah kajian oleh Church dan juga Oliveira. Tajuknya ialah WhatsApp with WhatsApp, Comparing Mobile Instant Messaging Behaviors with Traditional SMS. Cuba kita tengok dia punya metodologi. Okey, kalau kita tengok metodologi dia, interview. Okey. Interview yang dilakukan, ya. Okey, ini adalah verbal interview. Untuk kajian yang mengkaji penggunaan telefon,
sebagai means of data collection, ada satu artikel yang menarik dalam satu artikel jurnal Forum Qualitative Social Research, pengarangnya ialah Burke dan juga Miller. Artikel ni keluar tahun Mei 2001, phone interviewing as a means of data collection, lessons learned and practical recommendations. Jadi sini ada satu model yang menarik yang boleh jadikan panduan macam mana kita nak melakukan interview menerusi telefon. Jadi kita tengok sini, before interview, during interview, after the interview. Jadi ni antara panduan. Jadi harapnya boleh baca sendirilah panduan sekiranya kita nak lakukan interview menerusi telefon, perkara-perkara yang perlu ada. Sekian, terima kasih.